Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zakhirina wa maulana Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lagi sekali yang saya muliakan Tuan Pengerusi Majlis Masjid, begitu juga dengan seluruh AJK Masjid, yang saya tak lupa Tuan Imam Tarawih tadi, dan seluruh sahabat-sahabat muslimin dan muslimat yang hadir pada malam ini, dan tak dilupakan juga kepada segala pemuda dan pemudi yang turut hadir pada malam ini, dan tak lupa juga pada unit amal yang hadir pada malam ini. Mudah-mudahan kesemua kita yang hadir pada malam ini berada dan duduk di bawah naungan rahmat Allah Ta'ala, dan ditulis dan dicatat di dalam ruh mahfuz kita di antara golongan penghuni-penghuni syurga. Amin ya rabbal alamin. Yang keduanya, saya terdengar bunyi takbir tadi ni, Allahu Akbar tu. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur saya dan Allah Ta'ala panjangkan umur tuan-tuan sekalian, sahabat-sahabat sekalian, dan orang yang takbir tadi ni, untuk sama-sama kita berjumpa di tahun hadapan nanti. Amin. Jadi pada malam ni saya ditaklifkan ataupun saya diminta untuk satu tajuk khusus, iaitu bulan mustajab doa. Muslimin dan sahabat-sahabat yang dimuliakan Allah Ta'ala, sebelum saya masuk pada tajuk saya, ingin saya buka satu mukadimah. Mukadimah ini bukan mukadimah yang panjang, tak, hanya sedikit saja mukadimah. Apa makna mukadimah di sini? Iaitu satu gambaran bagi kita bagaimana kita ditapih oleh Allah Ta'ala. Bagaimana Allah Ta'ala tapih sekalian masyarakat yang ada pada hari ini, khususnya masyarakat di Padang Serai. Macam mana Allah Ta'ala tapih seorang demi seorang, seorang demi seorang, berapa ratus ribu orang yang ada di Padang Serai ini, Allah Ta'ala takdirkan dan Allah Ta'ala panjangkan umur mereka ini sehingga masuk ke dalam bulan Ramadan. Berapa orang pula yang Allah Ta'ala ambil nyawa tak dibenarkan untuk jejak kaki di malam Ramadan. Itu penapisan yang pertama. Jadi Alhamdulillah, pada hari ini terbukti kita di antara golongan-golongan individu, antara masyarakat-masyarakat yang dipilih oleh Allah Ta'ala untuk bersama pada meraihkan ganjaran yang berlipat ganda pada malam ini. Mudah-mudahan malam ini juga akan sentiasa diistiqamahkan pada malam-malam yang berikutnya sehingga ke penghujung Ramadan. Penapisan yang keduanya pula, bila mana Allah tapih kita yang pertama tadi masuk ke dalam Ramadan, penapisan yang kedua Allah nak tapih kita lagi daripada malam yang pertama sampai malam yang ke-30. Berapa orang yang Allah tapih untuk dibuangkan pada malam-malam tarawih. Sepatutnya amalan yang pertama sehingga malam yang ke penghujung ini kita isi dengan solat-solat tarawih di masjid ataupun di surau. Tetapi tiba kita lihat nanti, hari ini, besok, lusa, dan sehingga ke hujung nanti, tengoklah siapakah di antara kalangan kita yang dipilih, yang ditapih oleh Allah Ta'ala untuk tidak hadir pada malam-malam yang berikutnya. Kalaulah kita termasuk di golongan orang yang ditapih oleh Allah yang tidak duduk pada malam-malam Ramadan sehingga ke penghujung, betapa malangnya usia kita yang Allah Ta'ala bagi kepada kita untuk kita nikmat atau meraih ganjaran pahala yang besar pada bulan Ramadan. Amat ternyata rugi. Itu sebagai mukadimah yang pertama. Jadi masing-masinglah pakat-pakat muhasabah, yang berumur, yang tua, yang muda, pakat-pakatlah kita muhasabah masing-masing. Apakah kita boleh istiqamah pada malam ini, dan kita terus istiqamah sampai ke malam-malam yang berikutnya, iaitu malam 29 ataupun 30. Mudah-mudahan sepanjang malam itu kita sentiasa melekatkan kaki kita ini setiap kali tarawih yang diadakan di masjid ini khususnya. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, ud'uni istajib lakum. Berdoalah kamu semua kepada aku, kata Allah, aku akan tunaikan permintaan kamu. Aku pasti akan tunaikan permintaan kamu. Jadi Allah Ta'ala suruh kita berdoa pada Dia.
Allah Ta'ala minta semua orang-orang yang ada akal, orang yang beriman khususnya berdoa kepada Allah. Sebab apa? Hampa minta apa pun dekat aku, nescaya aku akan bagi apa yang hampa minta. Walaupun kita tak nampak pada hari ini, walaupun kita berdoa beribu-ribu kali permintaan yang kita minta kepada Allah, tapi Allah tak tunaikan, tak zahirkan pada hari ini, yakin dan percayalah bahawa semua doa-doa tadi itu dibungkus dalam satu kotak, di satu bungkusan, yang mana kotak itulah yang akan Allah Ta'ala tunjuk dan Allah Ta'ala dedahkan di dalam syurga nanti. Ni hampa minta, aku ganti yang lain. Jadi tak rasa rugi, tak rasa penat, dan tak sepatutnya kita pandang alpa dengan doa ini. Mintalah apa yang kita nak minta, mudah-mudahan Allah tunaikan permintaan kita. Tetapi dia ada syarat-syarat yang boleh kita rujuk pada kitab-kitab yang tertentu. Tetapi malam ini kita cuma mengkhususkan bulan ini adalah bulan Ramadan yang mustajab doa. Bila sebut bulan Ramadan, 12 bulan yang berlalu, dalam 12 bulan tu ada satu bulan yang paling mustajab doa, iaitu bulan ni, bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan inilah merupakan bulan yang cukup mustajab doa. Jadi merebutlah pakat-pakat kita berdoa. Jangan kita lepaskan pulang untuk kita berdoa kepada Allah Ta'ala sementara bulan ini masih belum habis. Baru malam yang kelima, masih ada banyak bulan malam lagi. Jadi malam-malam yang berikutnya dan malam inilah dan malam seterusnya, jangan kita pandang rekeh, jangan kita pandang alpa tentang doa. Sebab doa silahul mukmin. Doa itu senjata kekuatan orang-orang mukmin. Jadi pakat-pakat rebut dan ambil peluang pada malam ini, pada malam bulan-bulan Ramadan ini, untuk kita terus dan terus berdoa kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan doa yang kita sentiasa zahirkan dari hari dan ke hari, apa dua doa yang kita minta kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan tunaikan kepada kita, tak di dunia, di akhirat nanti. Ini akidah kita yang perlu kita yakin. Sahabat-sahabat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, ada tempat-tempat, poin-poin tertentu yang mana doa ini dia boleh kena dan jadi mustajab doa kita. Jadi di antara poin, di antara tempat-tempat tertentu yang boleh kita bagi khusus tumpuan untuk kita berdoa kepada Allah Ta'ala, ada 4 perkara. Ada 4 tempat lah yang saya bawa malam ni. Iaitu yang pertamanya, iaitulah qiyamulai. Qiyamulai. Mangkitlah malam 2-3, pukul 3 pagi ke rajin, mangkitlah pukul 3 pagi. Kadang-kadang kita pun malas juga, gagah-gagah juga mangkit tu pukul mangkit. Tapi nak nyata kat sini malam 23 tu, iaitu pukul 3 ke atas tu, iaitu malam-malam Allah Ta'ala turun ke langit dunia untuk minta kepada hamba-hamba dia. Hampa minta dekat aku, apa yang hampa nak minta dekat aku. Aku nak bagi apa yang hampa minta. Hampa minta keampunan, aku nak hapus semua dosa-dosa hampa. Hampa nak minta kaya, minta aku akan bagi kekayaan. Tak di dunia, di akhirat jawabnya. Jadi apa yang pun nak minta pada malam-malam lagu tu, itu sebagai fokus yang utama, sebagai sasaran doa kita yang mustajab doa. Kalau orang yang beranak, orang yang berkahwin, tak ada anak, bangkit dan doalah waktu itu, mudah-mudahan dikurniakan zuriat keturunan yang baik-baik. Itu yang pertama. Yang keduanya pula, iaitulah ketika mana waktu sahur. Waktu sahur ini pun dianjurkan untuk kita berdoa, kerana di dalam sahur itu ada mustajab doa. Mintalah doa apa-apa yang kita teringin nak mintalah. Orang yang tak ada anak, mintalah doa waktu-waktu demikian. Orang yang banyak berhutang, mintalah pada waktu itu. Mudah-mudahan Allah selesaikan segala hutang piutang kita. Begitu juga yang ketiganya pula, iaitulah ketika mana sepanjang kita berpuasa, daripada terbit fajar sehingga tenggelam matahari, itu di antara waktu-waktu yang mustajab doa. Minta pilih apa-apa yang kita nak minta. Mudah-mudahan waktu itu juga Allah makbulkan doa kita. Sebab itu di antara poin-poin yang mustajab doa. Adapun yang keempatnya, iaitu ketika berbuka puasa. Berbuka puasa ini waktu saat yang cukup genting, yang saat yang cukup singkat, 14, 15 minit, 10 minit, itu masa yang cukup sikit. Mintalah doa ketika itu. Apa juga nak mintalah. Mudah-mudahan Allah tunaikan doa kita pada ketika itu. Jadi sahabat-sahabat muslimin dan muslimat semua, pada malam yang hadir malam ini, dengan elok-elok apakah doa yang hendak kita minta. Sebab doa sini dia ada 2 bahagian. Satu, doa khusus untuk diri kita sendiri, dan yang keduanya doa khusus untuk muslimin dan muslimat. Doa untuk kita boleh minta macam-macam yang kita nak minta lah. Yang pertama, minta keampunan kepada Allah
Yang kedua minta syurga Allah. Yang ketiga minta dijauhi daripada neraka Allah. Dan baki-baki mintalah ketetatan iman dan sebagainya. Itu semua doa-doa untuk diri kita sendiri, untuk diri kita sendiri. Adapun doa untuk muslimin dan muslimat ini ada doa yang cukup penting. Doa yang cukup penting. Penting tak penting lagu mana, bila mana melibatkan orang ramai. Bila melibatkan doa orang ramai ini, jadi dia melibatkan satu maslahat umum. Jadi ambil kesempatan pada bulan Ramadan pada kali ini ni, untuk sama-sama kita menadah tangan dan berdoa kepada Allah. Untuk apa? Untuk supaya kita sentiasa memikir masa depan kita. Maaf cakap, kalau saya masuk sikit perkara-perkara yang tak sepatutnya masuk, tapi minta maaf terlebih dahulu, sebab benda ni benda yang cukup penting pada masalah agama. Tapi kita yang hadir pandang benda ini dengan penuh rahsia, penuh yang baik. Jangan kita pandang apa yang nak saya katakan pada malam ini dengan pandangan-pandangan negatif. Ambil dan pandanglah pandang-pandang positif. Sebab benda ni melibatkan maslahat ummah satu Malaysia. Doa apa? Iaitu pilihan raya umum ke-15 yang akan datang tak lama. Pilihan raya 15 tak lama dah. Dan tahun ni juga pilihan raya yang akan berlaku. Jadi mintalah kesempatan bulan yang mustajab doa ini, pakat minta berdoa kepada Allah agar Allah sentiasa memenangkan Islam, agar Allah jagakan negara kita ini daripada anasir-anasir yang jahat. Minta Allah Ta'ala pelihara Kedah kita ni khususnya daripada kaki-kaki yang tidak baik. Minta Allah Ta'ala jaga Malaysia ini daripada diambil alih oleh mereka yang tidak beradab dan kurang yang tidak beradab. Mudah-mudahan doa kita inilah yang selalu kita wiridkan. Hari ini diwiridkan, esok diwiridkan lagi. Sentiasa berdoa kepada Allah agar Allah menangkan Islam dan sebagainya ini, menjadikan satu titik ataupun satu tumpuk bila banyak jadi kekuatan. Bila ada kekuatan, mudah-mudahan di situ ada kehendak Allah untuk menunaikan doa kita. Jadi kalau kita semua pakat tidak berdoa belaka untuk kemenangan Islam, dan kita juga tidak mempedulikan tentang Islam, bagaimanakah Allah Ta'ala nak jaga kita? Bagaimana Allah nak jaga agama kita? Bagaimana Allah nak jaga akidah kita? 3 orang budak berdepan dengan masalah akidah. Punca siapa? Punca kita. Punca siapa? Punca kita lah. Sebab kita lah di antara golongan, di antara masyarakat yang tidak memandang berat tentang soal-soal begini, yang akhirnya 3 anak ini berdepan masalah akidah. Itu masalah kita. Jadi pada hari ini pakat-pakatlah kita berdoa kepada Allah Ta'ala dengan hati yang penuh keikhlasan. Mudah-mudahan doa yang kita sentiasa minta kepada Allah Ta'ala ini dipandang oleh Allah Ta'ala dengan pandangan kasih sayang daripada Allah, yang akhirnya Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita ini satu kemenangan yang baik, satu kemenangan yang sejahtera buat negeri Kedah dan Malaysia umumnya. Mudah-mudahan kita yang duduk di dalam Malaysia dan kita duduk dalam Kedah ini sentiasa dipagari oleh politik yang baik, sentiasa dinaungi oleh politik Islam yang baik. Jadi politik Islam inilah yang kita perlukan dalam menjaga agama, dalam menjaga akidah, dalam menjaga urusan-urusan ibadah kita. Kalau pagar politik ini kita tak ambil berat, pagar politik ini kita cabut dan kita buang, makna kata kita tak pandang berat soal politik, kita tak pandang berat, tak pandang serius soal politik, maka tercabutlah pagar-pagar agama kita. Bila tercabut pagar-pagar agama kita, tunggu dan nantilah akan rosak habis agama kita, akan rosak akidah kita, akan rosak segala anak-anak kita, cucu kita, sebagaimana berlaku di negara-negara yang luar. Bukti sudah ada dan jelas negara luar apa yang berlaku bila mana politik dipisahkan dengan kehidupan. Orang kafir ambil penting bab politik, kita orang Islam tak ambil penting bab politik. Maka malam ini kita pakai berdoa lah pada Allah Ta'ala dengan
Mudah-mudahan Allah tetapkan hati kita ini sentiasa di atas iman dan Islam, memandang berat soal politik, sebab soal politik merupakan soal akidah. Muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah Ta'ala, saya tak tahu saya mula berkira berapa dan saya tak perasan nak berhenti berkira berapa. Jadi mudah-mudahan pada malam ini kehadiran yang begitu ramai, kemarin hujan, hari ini tak hujan. Sebab tu hari ini jumlah yang lebih ramai daripada kemarin. Mudah-mudahan jumlah yang hadir pada malam ini terus istiqamah. Terus istiqamah malam ini, malam esok dan seterusnya ke hujung. Mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah Ta'ala di kalangan hamba-hamba yang muttaqin, hamba-hamba yang beri ganjaran syurga oleh Allah Ta'ala. Sebagai kesimpulannya pada malam ini ni, yang pertama sekali, iaitulah mudah-mudahan kita termasuk di kalangan golongan yang dipilih oleh Allah Ta'ala untuk diletakkan dalam kebajikan-kebajikan, apa jua kebajikan. Jangan Allah Ta'ala pilih kita untuk letak kita di luar-luar kebajikan. Menyesal kita tak sudah bila mana kita berdepan dengan kematian. Jadi itu rumusan yang pertama. Ada pun rumusan yang kedua, pakat-pakat doalah lagi sekali. Mudah-mudahan politik Islam kita di Malaysia ini akan sentiasa terjaga, akan sentiasa dipelihara oleh Allah Ta'ala daripada anasir-anasir yang tidak baik, anasir-anasir yang suka merosakkan jemaah. Mudah-mudahan anasir-anasir itu Allah pancung mereka satu persatu, bukan pancung kepala tak. Makna kata matikan hujah mereka, matikan tindak geri mereka, matikan segala tingkah laku mereka. Ya akhirnya mereka hilang pandu arah, menyebabkan mereka jatuh dan rebah. Ya akhirnya perkara ini memberi kelebihan kepada parti Islam untuk terus melangkah ke hadapan, untuk terus mentakbir negeri Kedah ini dengan jauh lebih baik daripada mereka yang sebelum-sebelumnya. Jadi marilah, jadi sebagai penyudah katuk, marilah sama-sama kita melafazkan satu harapan yang cukup besar. Satu harapan yang cukup besar, iaitu mudah-mudahan Allah Ta'ala sentiasa istiqamahkan diri kita. Dan ini doa yang selalu kita main-mainkan. Allah sentiasa istiqamah kita ini dan terus bersama dengan Islam, dan terus berlayar bersama dengan Islam, dan terus menuju kemenangan bersama dengan Islam. Dengan kita jadi golongan yang tercicil daripada bahtera kemenangan Islam. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam ini menjadi buah titik yang baik untuk kita bawa dan kita balik untuk kita latah. Dan mudah-mudahan buah itulah yang akan membesarkan tubuh badan kita ini, yang akhirnya menjadikan kita ini di antara pendukung Islam pada masa-masa kini dan akan datang. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum. Jadi kalau ada salah dan silap, saya mohon kemaafan. Jadi mohon kemaafan. Jadi apa juga yang saya perkatakan pada malam ini, kalau ada yang terasa, saya mohon kemaafan. Dan insyaAllah kita akan jumpa pada masa-masa yang akan datang. Dan dengan ini saya mohon dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.